Pada waktu ini sekolah berada dalam cuti pertengahan tahun dan sesi persekolahan berikutnya mengikut takwim akan bermula pada 13 Jun untuk negeri kumpulan A dan 14 Jun untuk negeri-negeri dalam kumpulan B. Kemudian murid akan mengikuti pengajaran dan pembelajaran selama 25 hari persekolahan sehinggalah kepada cuti yang berikutnya, iaitu cuti pertengahan penggal yang bermula pada 16 Julai bagi negeri kumpulan A dan 17 Julai bagi negeri kumpulan B. Daripada tarikh tersebut bermula cuti pertengahan penggal sehingga 26 Julai untuk negeri kumpulan B dan 25 Julai untuk negeri kumpulan A. Jadi itulah takwim atau jadual penggal persekolahan yang ada dan berkuat kuasa pada hari ini. Memandangkan mengikut takwim ini, sekolah akan bermula semula pada 13 dan 14 Jun. Tentunya ramai ibu bapa yang tertanya-tanya, apakah pendekatan yang kita akan laksanakan untuk tempoh 25 hari persekolahan ini? Kementerian Pendidikan Malaysia telah membuat ketetapan bahawa untuk tempoh 25 hari persekolahan ini, kita akan laksanakan PDPR, iaitu pengajaran dan pembelajaran di rumah. Dan ketetapan ini juga digunapakai untuk semua sekolah swasta, sekolah antarabangsa dan sekolah ekspatriat. Jadi, saya harap jelas bahawa selepas sekolah mula dibuka semula pada 13 Jun di negeri kumpulan A dan 14 Jun di negeri kumpulan B, kita akan laksanakan PDPR untuk tempoh 25 hari persekolahan. Jadi murid-murid belajar dari rumah. Kemudiannya tentu ada yang bertanya, apakah yang akan berlaku selanjutnya selepas ini, di mana selepas berakhirnya sesi cuti pertengahan penggal itu. Untuk makluman ibu bapa dan anak-anak sekalian, Kementerian Pendidikan akan memaklumkan kepada ibu bapa dan murid sekurang-kurangnya seminggu sebelum persekolahan bermula tentang apakah pendekatan selanjutnya berdasarkan situasi yang ada pada waktu itu. I just wanted to ask, because with PDPR, naturally, people are behind with their syllabus. So, is there any possibility of allowing exam year students back into school first? Okay, terima kasih. Sama ada kita akan membenarkan murid-murid kelas perpeksaan kembali ke sekolah terlebih dahulu. Good question. Di pihak kami, sekiranya kita membuat keputusan untuk murid kembali ke sekolah, ya, murid-murid kelas perpeksaan akan pergi dahulu. Ya. Tentang bila, itu kita akan maklumkan kemudian. Tapi dari sudut prioritinya, dari sudut susunan keutamaan, maka sekiranya sekolah dibuka, keutamanya untuk murid kelas perpeksaan kembali ke sekolah secara bersemuka terlebih dahulu.